Ramai 150 orang kaki tangan RTM menerima manfaat daripada sumbangan berbentuk barangan keperluan asas oleh sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO. Sumbangan itu diberikan khas untuk petugas RTM yang terjejas akibat banjir. Untuk sumbangan hari ini, saya sediakan di kru-kru yang terjejas di Selangor, di negeri-negeri lain sebanyak RM3,000, okay, dan barang-barang asas dan juga bantal, keperluan selimut, komforter, pampers, makanan asas, hygiene kit. Beliau turut menyeru masyarakat untuk terus menyumbang kepada penduduk terjejas banjir atas dasar peri kemanusiaan. Sumbangan itu diterima oleh Timbalan Pengarah Seksyen Berita TV Muhammad Syahri Saripan di Wisma Berita Angkasa Puri.